Okay guys, are you ready for another viral enoki mushroom recipe? Okay, all we need is carrot dah slice up macam ni. Okay. Timun dengan onions, timun dengan spring onion. Okay, we need tauge. We need enoki mushroom, okay? Ketumbar is optional. Alright. Lepas tu sos dia kejap lagi anjur tujuk. Kita rebuskan tauge ni dulu. Carrot. Okay, now kita masukkan, rebuskan enoki dia. Tak perlu lama-lama. Okay guys, so rebusan enoki tadi dah letak dengan rebusan carrot. Okay, kita campur dengan tauge. Tauge ni Anju suka fresh, Anju tak suka dia lembik. Nak rebus tauge boleh, tak nak boleh. Okay, dan kita campur dengan timun dengan spring onion. Actually Anju nak letak lah coriander ketumbar sikit. Okay guys, so we are going to put coriander, ketumbar. Alright, so untuk kuah dia, kejap I'll show you. Okay guys, so untuk kuah dia, we use roasted sesame. Okay, carilah sesame sauce. Agak-agak je untuk nak berapa. Alright, kita guna minyak bijan. Alright. Okay, and then kita guna soya sauce. Tak kisahlah nak guna brand apa. Agak-agak je guys, agak-agak je. Alright. And then kita guna garlic. Okay. And then kita guna sos tiram sikit. Alright. Okay, campur. Okay guys, apa-apa agak-agak yang tak cukup, just tambah je. Macam Anju kuat masin. Anju kuat masin, kuat garlic. Just add ikut sampai cita rasa tekak kurang lah. Minyak bijan. Okay, I'm gonna put some more roasted sesame sikit. Okay, I love to put a lot of garlic. Campur guys, mix it up. That's what it means. Mix it up. Ni makan sejuk ni sedap sebenarnya. We're supposed to get sacrifice. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. We just take someone, right? We knock them out and take them, right? Kalau nak lagi sedap, kejap. Okay guys, kalau nak lagi sedap, letak toast daily ni. This is such a game changer. Okay. This is so good. This is so good. What about TikTok? Mm-hmm. Nope. This is so good. Okay. I have to kicap sikit sebab aku masin. Bro, I am telling you, this is yummy. Yummy as hell. Woo. This is it. Good luck making it.